والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. أمان bagus. Teruskan, Arifa. Walasaufa yu'tika rabbuka fatarda. Allah. Alam yajidka yatiman fa'awa. Semua sekali. Satu, dua, mula. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا satu, dua, mula. Wawajadaka wawajadaka wawajadaka. Okey, Kak Long, cuba. Allah. Okey, cepat-cepat abang ah. Okey abang ah. Wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka كاكاكاكا ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فلا سلمي كاري لغي لغي أمك ني فوكس فأونا fokuslah ma. Okey, fokus. Wawajadaka dhallan. Hilang fa'na. Okey, cari lagi. Ulang. Ha, okay, terus. Wawajadaka dhallan. Allah, Allah, Allah.
bertuah anak. Okey, faham maliti semua sekali. Semua dalam merah. Faham? Faham maliti lam fala tawa amsa. Sadaqallahul Azim.